Okay, hai, assalamualaikum. So kat sini korang boleh nampak berminyak, you guys. So lepas, tadi saya baru deep fry ayam. So salah korang boleh nampak berminyak. Saya tak cuci lagi. Okay, salah kita ambil sudu. Kita tengok sudu ni ada minyak tak? Yang saya boleh tunjuk memang kuali ni berminyak. Okay, so sekarang saya tunjuk kat korang ya. Dia sangat oily, okay? Alright, sekarang kita ambil kita punya Amway dish drop ni. Kita tuang dia dekat tempat yang berminyak. Sikit pun dah cukup, you guys. Alright, lepas tu kita ambil sponge. Okay, sekarang kita ambil sponge. Dan korang boleh nampak dia berbuih. Okay, dan saya teruskan gosok-gosok. Gosok-gosok. Okay, gosok lagi. Okay, korang boleh nampak eh, dia sangat banyak buih, you guys. So korang tak perlu risau kalau pati dish drop MV ni kena tambah air. Dia still berbuih banyak, you guys. Korang boleh nampak tak? Okay, so lepas tu dah habis, korang bilas sahaja. Okay, bilas. Ha. Korang boleh bilas macam biasa. Dan korang boleh nampak before dan after. So korang bilas seperti tengah-tengah semua kan. Okay, lepas tu sekarang tengah, kita tengah lepas dia. Okay, sekarang kita tengok bahagian belakang. Kita kemaskan bahagian belakang. Okay, so kita komplit kita masuk ni. Alright, lepas tu sekarang kita dah boleh tengok pesan tadi ada lagi ke tak lepas kita pakai dish drop MB. Okay, so saya tutup, saya ambil sudu yang lain eh. Ni sudu yang berminyak, ni sudu yang lain yang bersih. Okay, so sekarang saya ambil air. Okay, tak ada eh. So tak berminyak. So ini yang before, ini yang after. Korang pun dah boleh nampak.